Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Okay, nampaknya ada tiga orang je yang berjaya hadir ke kelas pada hari ini. Okay, tak apa. Kita mulakan je lah kelas hari ni. 8.16 lah. Okay. Dah. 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 Okey. Hari okey, hari ini kita sambung juga ulang kaji kita untuk bab yang ketiga, pembangunan pembangunan algoritma. Pada bab ketiga iaitu algoritma, okey. Okey. Dan uh, ulang kaji ni dia adalah sambungan dengan apa yang kita dah ulang kaji pada hari Selasa hari tu dan juga a uh, untuk sesiapa yang dah buat latihan individu tu Jadi ah, kamu akan faham sikit Macam mana algoritma itu dibentuk Menggunakan suruh dan juga carta alih Okay Sebelum kita mula Siapa nak uh, terangkan apa yang dia faham mengenai ralat Ada sesiapa nak berkongsi apa maksud ralat Ataupun apa, apa yang dia faham bila sebut perkataan ralat Kesalahan masa buat atur cara. Ah, kesalahan dalam atur cara tu kan. Okey, betul bagus kau <laughs> Okay Okey. Peralat ni adalah satu kesalahan bila kita um, menulis satu kod atur cara tu, kita terdapat bila kita run kita punya kod tu dia berlaku uh, ralat ataupun error banyak-banyak bila kod tu tidak menghasilkan apa yang kita nak. Okey. So, itu, itu dipanggil ralat. Okey. Jadi kenapa kita nak tahu pasal ralat? Kita tengok objektif kita pada hari ini untuk mengesan dan membaiki ralat dalam pseudocode dan melukis carta alir bagi penyelesaian masalah yang melibatkan search dan juga sort. Okey, hari ini kita nak tahu macam mana nak kesan dan membaiki ralat yang terdapat pada pseudocode dan carta alir, Okay. Berdasarkan algoritma search dan juga sort. Okey, kemudian kita nak membandingkan algoritma search dan sort melalui pengecapan melalui pengecapan corak. Lepas tu menghasilkan algoritma melibatkan gabungan teknik search dan sort dan menghasilkan algoritma melibatkan gabungan teknik search atau sort. Okay. Okay, mula-mula kita pergi kepada mengesan dan membaiki ralat dalam sudokut dan juga carta alih. Alright. Apabila terdapat ralat semasa menulis pseudocode dan melukis secara tak alih, ini adalah uh, yang kita belum run lagi uh, kita punya kod atur cara. So, kita nak tahu dia punya tangkah langkah dulu. Ada ralat tak? Dan biasanya dia, biasanya ralat logik yang berlaku di sini. Sebab dia adalah ralat kita punya syntax error. Jadi, kita punya kod atur cara tu. Apa yang tertinggal? Okey, langkah apa yang tertinggal? Okey. Dan kemudian atur cara tidak dapat memastikan apa yang dikendaki sebelum atur cara diuji, syurukut dan syarat ahli yang telah dibina perlu disemak terlebih dahulu. Okay? kita nak semak dulu atur cara tu. Ada ralat atau tidak. Jadi uh, untuk sudoku dan cara ahli ini ada beberapa teknik yang akan digunakan untuk kesan ralat iaitu teknik semakan, major, desk checking dan teknik semakan langkah demi langkah. Pernah, pernah dengar kan kelas semakkan meja dengan step in truth. Semakkan langkah demi langkah. Pernah tak kamu gunakan teknik semakkan ni? Sebelum ni. Hmm? Tak ke? Tak. Uh, mungkin sebenarnya... Mungkin kamu pernah guna cuma tak pasti itu adalah teknik semakan ni. Okey. Kita okay, tapi kita tengok dulu macam mana okey. Teknik semakan meja tu macam mana? Dia adalah satu teknik secara manual je untuk menyemak logik setiap langkah serta aliran logik serta logik aliran langkah-langkah algoritma, okey. Jadi uh, kita nak semak macam mana kita gunakan pen dan kertas je untuk tengok uh, Sudoku ataupun syata alih tu ada kesalahan tak? Ada ralat tak? Okay. Dan uh, untuk teknik sembakan meja ni, akan, penyembak akan menggunakan satu sampel data input dan memproses data itu secara manual mengikut langkah-langkah algoritma. Maksudnya kita akan um, letak satu input apa yang kita nak gunakan nanti bila di Tapi sebelum kita run lah. Okay. Apa yang diperoleh dibandingkan dengan output yang dijangka. Jadi kita bandingkan output yang kita dah agak dia akan keluar dengan apa yang akan dijangka. Okey, Sample data adalah data input yang biasanya diproses, okey. Dia akan menggunakan data macam kalau kita menggunakan uh, nombor masukkan macam kita nak cari luas segi empat, kita masukkan integer panjang dan juga lebar. Jadi untuk teknik saya makan meja ni menggunakan pseudocode ataupun carta alir tu cuba kita uh, masukkan nombor tu. Contoh uh, tapak 2 lebar 2 jadi kalau kita ikut langkah-langkah dalam sudoku dan juga carta alir tu dapat tak balik berapa luas segi empat tu okay? so teknik semakkan meja ni kita uh, kita semak secara manual sahaja okay? dan kemudian ini adalah uh, teknik langkah demi langkah pula Teknik ini dia memeriksa logik algoritma secara langkah demi langkah okay? mengikut urutan algoritma. Sampai data tidak gunakan. Okey, dekat sini kita cek balik sudo code kita tu. Ada kesilapan tak? Kita punya catat alih tu. Ada tak yang tertinggal? Ada tak perkataan mula? Ada tak perkataan tamat? Ada tak proses apa yang digunakan? Ada input tak? Ada um, kalau kita menggunakan for ataupun why? Ada tak apa-apa yang tertinggal? Okey, Jadi kita cek je. Kita semak je dulu. Okay, itu adalah teknik langkah demi langkah. Okey. Okey. Sekarang ni kita nak mengesan dan membaiki ralat bagi penyelesaian masalah yang melibatkan search. Search macam yang kita buat hari, hari Kamis, hari Selasa hari tu. Kita tengok pada contoh, okey. Pengesanan dan membaiki ralat dalam satu algoritma search. Okey, di sini pada contoh ni dia beri satu penyataan masalah. Melanie diberi satu tugasan oleh gurunya untuk membina satu atur cara untuk yang mencari dan memaparkan nilai 8. 8 ada dekat sini, okey. Dan sekarang ni akan menggunakan search, okey. Dan kemudian ditunjukkan sudoku dan catatan ahli yang dihasilkan. Apabila atur cara ini semak, Melanie mendapati bahawa atur cara hanya menyemak nilai pertama dalam senarai. Di set 3 je, dan seterusnya, semak akan berulang tanpa memaparkan sebarang hasil. Okey. So, jadi dekat sini ada ralat. So apa ralat dia? Kita tengok dulu sudah dia. Okey. Dia tak mula setkan tiga. Dia masukkan semua nombor tadi mengikut, mengikut apa data tadi. Istilah pun boleh ubah dia. I, N dengan T. K, I, N. N total. I index. N adalah jumlah uh, jumlah data. For I kurang daripada N. L sampai T, keluarkan gelung, eh, tidak, okey. So, ini apa yang dia buat, tapi tadi dia kata ada ralat kan? So, kita tengok pula apa dia punya carta alih. Okey, carta alih dia dekat sini, mula setkan senarai, lepas tu dia istihar pun boleh ubah, lepas tu dia setkan I, lepas tu dia pergi terus kepada I, kurang daripada kecil atau sama dengan N, kalau ya, kalau sama, kalau tak, dia ulang balik. Lepas tu, kalau tidak, dia terus keluar. Kalau ia, dia paparkan nilai N. Okay. Jadi, kita tengok apa ralat dia. Jadi, dekat sini dia cakap ralat dia, input bagi nilai yang dicari iaitu T sama dengan 8 perlu dimasukkan supaya atur cara berhenti apabila nombor 8 diju dijumpai. Okay. Sebab dia menggunakan search dan dia kena cari nombor 8. Tapi dekat sini dia teruskan je. Dia. dia macam, dia suruh check semua. Search semua. Nilai yang perlu dipaparkan ialah T kerana T adalah nilai carian. Okay. Tapi dia paparkan N. N ni adalah uh, semua data, senarai data yang ada dalam L ni. I pula ditambahkan, I perlu ditambahkan I supaya item seterusnya dalam senarai akan disemak sehingga item carian dijumpai. Okay. Okey, uh, sebab sekarang ni dia, dia ulang langkah enam. Sebabnya bila dia ulang langkah enam, dia akan terus cari je maklumat dalam data ni. Dia tak dia tak cakap pun nak cari apa. Sebab dekat sini tak ada user input. Tak ada apa? Data input. Okay. Kemudian dia punya pengesanan alat pada carta alir dia pula. Kalau dah sudah code salah, carta alir pun pasti ada kesalahan kan? Okay. Ha, sama je. Input yang dicari, input bagi nilai yang dicari T8 perlu dimasukkan supaya atur cara berhenti apabila nombor 8 dipercubai air. Dekat sini dia tak letak. Okey. Perlu ditambahkan I supaya item seterusnya dalam senarai akan disemak sehingga item cari yang dijumpai. Okey. Oh, subhanallah. Okey. Ini tidak. Dia dia sama je dengan T, dia terus pergi sini. Okey. Lepas tu dia paparkan N. Dia tak paparkan T. N ni keseluruhan, uh, total data dalam ni. Jadinya, apa yang dibaiki, masukkan satu nilai carian T. Dimasukkan dekat sini, N. Lepas tu, dia tambah I. Okay. Apa lagi tadi kesalahan dia? Nilai yang cari, I perlu tambahkan. Lepas tu, dia paparkan nilai T. Okay, dia paparkan T. Okay, dia, dia betulkan yang langkah ke-6 ni. Lepas tu, dia paparkan nilai T. Kalau tak sama, kalau dia tak jumpa lagi nombor 8 tu ataupun T tu, jadi dia akan tambah, dia akan cari pula indeks yang seterusnya. Tujuh ke? Tujuh pula bukan, dua bukan, sembilan bukan. Seterusnya sampai dia jumpa lapan iaitu T kat sini. Diwakili dengan T. So ini adalah catat alih yang dah dibaiki. Jadi so, dia tambah kat sini. Masukkan satu nilai carian T. Okay. Lepas tu barulah dia pergi ke proses I kurang daripada keseluruhan indeks, kurang daripada jumlah indeks. Lepas tu kalau ia, kalau sama, ya paparkan T. Kalau tak, cari lagi indeks yang seterusnya. Lepas tu dia akan berulang sampai lah dia jumpa T iaitu 8. Okay. Okay, lepas tu kat sini ditanya, adakah teknik semakkan meja sesuai digunakan untuk mengasah ralat dalam contoh 3.11? Teknik semakkan meja tadi, dia akan semak secara manual dan dia akan masukkan satu data input. Jadi, data input maksudnya uh, um, Masukkanlah satu data untuk dia cek betul tak langkah-langkah tu. Okay. Jadi pendapat kamu, teknik semakan meja sesuai tak digunakan untuk mengesan alat dalam contoh 3.11 ni? Apa pendapat kamu? Boleh tak teknik semakan meja ni digunakan untuk mengesan alat Maksudnya uh, penyemak tu masukkan satu data untuk cek langkah-langkah tadi yang Melanie tulis untuk dalam sudoku dengan catat alih tu. Langkah-langkah um, tu betul atau tidak? Boleh tak kita gunakan teknik semakan meja? apa pendapat kamu? Boleh. Oh, Okey. Boleh juga nak gunakan. Kita cuba je. Okey. Bila kita nak check ralat, cuba je. Teknik sekematan meja. Cuba masukkan satu nilai. Dia boleh tak dah melalui langkah-langkah yang kita melalui sudoku dan juga carta alih yang kita dah masukkan tu? Dapat tak? Dapat tak output seperti yang kita nak? Okey. So, boleh juga digunakan. Okey. Jadi seterusnya Okey dekat sini mengesan dan membaiki ralat. Okey dekat sini ada satu a um, suruh koy, suruh koy kan. Dekat sini apa ralat yang kamu nampak? Cuba bagi tahu pendapat berdasarkan a uh, kod ni, apa ralat yang kamu nampak? mula setkan L 1, 2 ok L 1 L ni ada berapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ok 11 di akhir 10 minit 0 oh 0, 10, 11 ok betul minit sawah kurang-kurangnya di akhir minit setengah bagi-bagi 2 cek nilai nilai tengah So ni adalah binary search. Kalau dia ada nilai tengah dia adalah binary search kan. Apa nilai syarik dua gelu? Dekat awal tambah berapa besar? Okey. Apa ralat yang kamu nampak dalam dalam Sudoku ni? Dekat 6.1. Ah okey, dekat 6.1 ya mana? Ah okey, dia bahagi dua kali kan. Kalau bahagi dua kali ni dia guna apa? Guna operator apa? Tak ada kan? Jadi dekat sini kita tahu. 6.1 ni ada satu ralat iaitu dia bahagi dua kali. Boleh ke kalau kita nak bahagi? Tiba-tiba kita tambah. Tiba-tiba kita bahagi-bahagi dua. Tak boleh kan? Okay, jadi kat sini kita dah nampak ada satu ralat. Dia bahagi dua kali. Okay. So, tak boleh. So itu adalah salah satu daripada ralat dia. Bagus Fawi. Bagus. Okey, so kita pergi seterusnya tadi search. So sekarang ni kita mengesan dan membaiki ralat bagi penyelesaian masalah yang melibatkan sort pula. Sort, okey. Uh, kita tengok pada contoh 3.1, pengesan dan membaiki ralat dalam satu algoritma sort. Okey, Sunhut ingin, Sun ingin membina satu algoritma untuk mengisi satu senarai integer dalam urutan menaik menggunakan bubble sort. Okey senarai integer yang ada satu apa yang dikendaki oleh Sun Huat adalah seperti berikut. Okey. Ini adalah senarai integer dia. Ini adalah output yang dikendaki. Okey. Apabila algoritma yang dibina oleh Sun Huat di Sun Huat disemak, didapati output yang diperoleh adalah seperti berikut. Dia nak susun secara menaik. 2, 7 4 Okey, dia dah start dengan nombor yang paling besar. Jadi, algoritma Algoritma dia dah salah lah kan? Maknanya dah ada ralat dekat sini. Kalau menaik mestilah bermula yang belah kiri ni mesti nombor kecil dahulu. Okay. Bantu Sun Huat mengesan ralat pada sudoku dan data alih yang dihasilkannya. Okay. So ini adalah sudoku yang dihasilkan oleh Sun Huat. Okay. Mulakan set. Mula, setkan senarai dulu berapa. Apa? Ambil je data yang diberi. Lepas istihar pun boleh ubah dahulu. N, 6, kosong. Okay, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, betul. I, kosong, temporary. For I. Okay, temporary. Okay, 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 okay. Okay. Lepas tu, ini adalah dia punya carta alih. Kalau sini tak nampak, boleh tengok buku teks muka surat 96. Ni rajah 3.22. Okay. So, sekarang ni Uh, kita nak kesan ralat. Ralat dekat sini dia ada pada 7.2.1 dia cakap syarat yang perlu disebab ialah LI lebih besar daripada LI tambah 1 supaya dua item bersebelahan dapat ditukar dan berada dalam urutan menaik. Okay. So dekat sini dia letak kecil. Okay. Sepatutnya lagi besar sebab dia nak susun dalam urutan menaik. Okey, dekat dia punya carta alir. yang dekat tempat yang sama juga dekat kalau sudu kod dia salah dekat carta alir ni pun aku mesti ada salah juga kan. Tempat yang sama. Okey. So dia sepatutnya lagi besar sebab dia susun dalam urutan menaik. Jadi dibaiki 7.1 dia baiki dia tukarkan je daripada yang kecil kepada besar. Okey dekat dia punya carta alir pun sama carta alir ni boleh tengok buku, buku teks buku surat 99 rajah 3.26 okey jadi barulah uh, setelah dibaki barulah kita dapat barulah sun Huat dapat output yang dikendaki. iaitu nak susun balik senarai integer ni dalam uh, urutan menaik okey dekat situ satu langkah je salah jadi satu langkah je salah dia dah menghasilkan output yang berbeza. Okay, dia terus kita nak menaik tapi dia keluarkan yang paling besar dahulu. Okay, so sekarang kita teruskan kepada... Okay tak kelas ni? Ralat, kita nak cam ralat. Ya pasti kita kena tahulah macam mana uh, search dan juga sort tu berfungsi. Search kita cari sort kita isihkan dahulu, kemudian kita susun. Okey, kelas. Okey kan? Okey. Okey, bagus. Bagus. Okey, okey. Okey, kita teruskan kepada pengecaman corak dalam algoritma search dan sort. Okey. Okey, mengenai... Pengecaman corak ni untuk mengenal pasti dan memahami corak masalah yang perlu diselesaikan. Ia adalah satu teknik untuk mengenal pasti ciri-ciri, struktur, bentuk input serta output dan sebagainya yang terdapat dalam sesuatu masalah. Kita nak tahu apa uh, masalah tu, apa yang penting, masalah apa benda penting yang menyebabkan masalah itu berlaku, Okay. Kemudian uh, bila kita dah kenal pasti masalah dia apa, barulah kita boleh membina algoritma yang cekap dan berkesan, Okay. So, kita nak boleh membandingkan masalah yang hendak diselesaikan dengan masalah-masalah yang serupa dan telah memperoleh, ke, memperoleh penyelesaian okay, sebagai asas untuk membina algoritma yang lebih baik. Okay. Bila kita tahu uh, corak dia macam mana, kalau ada uh, uh, masalah lain yang dah diselesaikan, kita boleh menggunakan penyelesaian masalah itu okay, sebab dia sama saja okay. untuk mencari persamaan dan perbezaan dalam masalah-masalah tersebut. Untuk sebab itulah kita perlu uh, tahu macam mana nak cam corak masalah tu apa. Ciri-ciri dia apa. Apa yang penting. Masalah apa yang penting. Okay. Okay. Ini adalah perbandingan ciri-ciri algoritma search dan juga sort. Ini sebagai apa yang kita dah belajar hari Selasa itu. Apa yang kita dah ulang kaji hari Selasa itu. Apa yang sama dia menggunakan senarai. Search dan sort menggunakan senarai. Raja juga menggunakan gelong okay, untuk membahagi, mengkategorikan data-data tu. Okay, bezanya, algoritma search, dia membandingkan item carian dengan item tertentu dalam senarai. Okay, kemudian mencari satu item dalam senarai boleh digunakan untuk senarai yang telah diisi atau belum diisi. Okay, kalau sort pula, isihan tamat apabila semua item berada dalam urutan yang betul mengisi item-item. Okay, ni sebab dia nak susun data tu, item tu. Susun so, mengisi item-item dalam senarai mengikut urutan menaik dan menurun. Ni dia nak isi senarai item. Ini nak mencari. Susun so, yang sort pula digunakan untuk senarai yang belum diisi, okey. Dia adalah satu senarai yang random kita nak isi, kita nak susun. Okey, itu adalah beza antara search dan juga sort. Okay. search ada linear search dengan binary search, sort ada uh, bubble sort dan juga bucket sort. Okay. Pengecaman corak dalam algoritma. Teliti dua algoritma berikut, ada satu algoritma satu dan algoritma dua. Okay, yang kedua, lakukan perbandingan antara kedua-dua algoritma ini dan tentukan algoritma yang memanakah mewakili search dan juga sort. Okey, berdasarkan uh, dua algoritma ni, boleh nampak tak kelas? Kan, berdasarkan dua algoritma ni, yang mana satu search, yang mana satu sort. Okey, kalau kita tengok algoritma satu, mewujudkan beberapa buah baldi untuk menyimpan item-item dalam senarai. Bila dia cakap baldi, dia adalah bucket sort. Kan, bucket sort. Lepas tu, tentukan julat bagi setiap baldi supaya item-item dapat dimasukkan ke dalam baldi masukkan setiap item secara sementara. Okey, dia ada temporary. Lepas tu isi item-item di dalam setiap hari setelah item-item lagi kecantukan ke dalam senarai. Okey. Algoritma rumah satu adalah bucket salt. Kan? Okay. Betul. Algoritma rumah dua pula apa? Pastikan item-item dalam senarai telah diisi mengikut urutan menaik. Lihat item yang berada di tengah senarai. Oh, sepuluh Item yang berada di tengah senarai. Bandingkan item syariah dengan item yang berada di tengah senarai, jika nilai item syariah sama dengan nilai yang berada di tengah senarai, syariah akan dihentikan. Jika nilai kurang daripada item yang berada di tengah senarai, saya bagikan item di tengah dan dari... item okay. Kalau algoritma satu adalah bucket search, betul kelas? Kalau algoritma dua ni apa? Search. Dia adalah search tapi search yang mana? Linear search atau binary search? Dah mana satu kelas? Siapa nak bagi pendapat dia? Kalau algoritma satu, dia adalah bucket search. Kalau algoritma dua, eh, algoritma satu adalah bucket sort. Algoritma dua? What? Algoritma dua apa? Search apa? Sebab dia adalah, dia akan uh, susun ikut urutan menaik. Lepas tu, dia nak tengok item yang berada di tengah. dia adalah linear atau binary search. Anyone? Anyone nak bagi pendapat dia? Okay, betul? Ati rasa sebuah ni. Okay. Dia adalah binary search. Binary search kita kena tengok dulu item yang ada kat tengah. Eh, kita kena susun dulu. Lepas tu kita nak tengok item yang ada kat tengah. Lepas tu kita bandingkan. Yang mana yang dekat dengan item yang dicari. Okay. Okay. Jadi, Algoritma bagi gabungan search dan juga sort. Ini kita menggabungkan search dan sort tu untuk membuat satu algoritma. Okey, kita tengok pada contoh 3.13. Pembinaan algoritma bagi gabungan teknik search dan juga sort. Semasa aktiviti penaka. Okey, kita di diberi satu penyataan masalah. Okey, Semasa aktiviti penangkapan ikan di laut, apabila pukat dinaikkan ke atas kapal, nelayan akan mencari ikan-ikan berkualiti yang mempunyai nilai dalam pasaran. Okay. Ikan-ikan ini akan diasingkan dimasukkan dan dimasukkan ke dalam bakul manakala ikan-ikan yang lain akan dilepaskan semula ke laut. Ikan-ikan yang terdapat di dalam bakul akan diisi mengikut jenisnya. So ini macam se, eh, ini macam ah. Uh, sot Paket sot kan Sebab dia letak dalam bakul Lepas tu dalam bakul tu diisikan Lepas tu dia letak ikut jenis dia Okay Jadi algoritma bagi carian kualiti ikan dan isi ikan-ikan Ikut -ikan, jenis ditunjukkan dalam raja Okay Mula-mula yang pertama Algoritma yang pertama Dia naikkan bukan ke atas kapal Lepas tu Ini berdasarkan penyataan masalah tadi Dia cari ikan-ikan kualiti yang mempunyai nilai dalam pasaran Lepas tu, ini adalah search kan dia cari maksudnya search lah. jika ikan tidak berkualiti yang tidak mempunyai nilai dalam pasaran lepaskan semula ke laut Isi ikan-ikan mikrojenis. jenis mengikut jenis ni dia dah jadi sort pula okey dia ikut kategori sort okey so ini adalah algoritma dia so ini adalah algoritma yang dia dah uh, buat jadi dekat sini ditanya Adakah aktiviti dalam tiga, contoh tiga poin tadi boleh dimul dimulakan dengan isi ikan mengikut jenis kemudian mencari ikan yang berkualiti? Okey, tadi dia dah. Tadi dia search, lepas tu dia isi. So, sekarang ni dia tanya, soalan ni tanya. Kalau kita isi ikan dulu, kita sort dulu baru cari. Boleh ke? Adakah aktiviti boleh dimulakan? Boleh ke? Ada pendapat lain? Apa pendapat kamu? Boleh tak kalau kita nak isi ikan dulu ikut jenis lepas tu baru cari ikut ikan-ikan yang berkualiti. Boleh tak kalau kita sort dulu baru search? Apa pendapat kamu? pendapat lah. Tak kisah pun betul ke salah. Eh, Boleh kot. Boleh ke kot oh, kau, kau Kita nak uh, isi dulu, kita kategorikan dulu ikan. Lepas mencari ikan-ikan yang berkualiti. Boleh tapi um, mungkin ambil masa. ya okay? sebab kita nak sort dulu kan. Sebab kalau yang tadi dia search dulu, lepas tu baru sort. Dia cari yang berkualiti dulu, lepas tu baru dia, yang kualiti tu yang dia uh, sort kan, dia isih kan. Tapi tak apa, sama je. Cuma kalau kita isih dulu, kita kategorikan dulu, lepas tu baru kita carikan yang berkualiti, dia ambil masa jugalah. Boleh je kawi, okay. Terima kasih. So, terusnya. Algoritma bagi gabungan search atau sort. Okay, so sekarang ni dia nak gabungkan search ke atau sort. Okay. So, kita tengok pada contoh. 3.14 Pembinaan Algoritma Bagi Gabungan Teknik Search. Okay. So, dekat sini. Uh, ini boleh tengok pada buku teks muka surat 104, rajah 3.29. So, Narish, penyelesaian masalah dia. Narish ingin mencari senaskah buku rujukan dalam kategori operasi aritmatik. Perpustakaan sekolah Norwich menggunakan sistem perpuluhan Dewey DDC untuk mengklasifika, mengklasifikasikan buku-buku yang disusun pada rak. Okay, ini adalah uh, sebahagian daripada penggunaan DDC bagi mencari buku berkategori operasi. Okay, DDC ni apa kalau ini adalah satu fakta je? Sistem klasifikasi yang digunakan secara meluas oleh perpustakaan seluruh dunia. DDC ini digunakan... Uh, oh, okay. Telah diterima kan antipas. Okey. Okay, so dia, daripada si, sistem DDC ni, Narish saya nak cari apa? Senaskah buku rujukan dalam kategori operasi aritmetik. Okay, so dia nak cari sains tulen. Sekarang sains tulen. Dan dia nak cari matematik. Dan daripada matematik, dia nak cari aritmetik. Daripada aritmetik, dia nak cari operasi. Wow. Dia nak ikut flow dia. Sains tulen, matematik, aritmetik. So, dekat sini ada empat data, empat kategori yang dikena lalui. So, jadi um, apa algoritma yang dia dah buat, dia mula-mula dia akan masuk dulu ke perpustakaan, lepas tu lihat cara tadi DC, cari nombor rak yang berlabel 500 untuk sains tulen, lepas tu pergi ke rak berlabel 500 sains tulen, lepas tu cari bahagian berlabel 510 untuk matematik pula, Lepas tu, cari aritmatik pula. Lepas tu, cari bahagian berlabel untuk operasi, operasi pula. Lepas so, dekat situ lah baru dia boleh jumpa buku yang dikendaki. Tamat. Okay. So dia adalah gabungan dua jenis teknik carian yang digunakan. So dekat sini Naris menggunakan binary search untuk mencari rak berlabel 500 sign to lane. Binary search. Okay kerana terdapat lebih 900 label pada carta DDC. Okey sebab ada 900 jadi kita kena cari kita uh, dia nak cari saiz tulen dulu. So dia cari binary search kemudian Harish menggunakan linear search untuk mencari bahagian berlabel 5 510 matematik kerana bahagian ini berada di rak pertama bagi label 500. Okey. Seterusnya, untuk mencari bahagian berlabel aritmetik, Narish menggunakan binary search kerana bahagian ini berada di tengah-tengah label. Okay, bila tengah-tengah, dia akan cari binary search. Lepas tu, Narish menggunakan linear search untuk mencari bahagian yang berlabel 513.2 untuk operasi dan seterusnya mencari buku yang dikenalkan. So, dekat sini, Narish menggunakan search untuk mencari senaskah buku. Okay. So daripada search tu dia ada guna binary dan juga linear search. Okay, itu adalah contoh untuk search. Kalau sort pula, okay, okay tak kelas untuk yang search ni. Search ni dia cari, kalau banyak kita guna binary sebab kita nak cari yang tengah-tengah lepas tu gabungkan. Yang mana yang kena abaikan, mana item yang kena abaikan, mana yang kita nak bandingkan. Okey, kalau sikit je kita boleh guna linear search. Okey. Kita tengok uh, situasi, kita tengok masalah tu macam mana. Okey. Jadi kita tengok pula uh, contoh seterusnya, pembinaan algoritma bagi gabungan teknik sort. Ini sort pula. Okey, penyataan masalah dia. adalah ialah seorang pembantu klinik. Dia dikendaki menyusun file file pesakit yang didapat terdapat di klinik itu bagi memudahkan file pesakit dicari apabila pesakit datang untuk mendapatkan rawatan. Adila memulakan tugasnya dengan mengisi file-file mengikut tahun kelahiran pesakit. Bagi setiap tahun kelahiran, Adila menyusun file-file itu mengikut abjad nama pesakit. Okay. Daripada tahun, disusun pula file itu ikut nama. Okay. Raja menunjukkan algoritma. Okay. Ini algoritma yang, dia, yang Adila buat. Yang pertama, sepak tahun kelahiran yang terdapat pada file pesakit. Yang kedua, isi. Maksudnya, sort. 55 bersakit dengan memasukkan 55 ke dalam beberapa buah kotak mengikut tahun kelahiran. Okay ni macam bucket bucket sort kan. Betul bucket sort. okay? Yang ketiga pula isi 55 yang terdapat di dalam setiap kotak mengikut objek bernama bersakit okay? Semak kelahiran. Okey dia dah semak. So dia menggunakan uh, yang yang mula-mula dia gunakan apa? bubble sort. Lepas tu dia gunakan bucket sort. Okay. Gabungkan dua isihan yang berlaku dalam proses Adila menyusun file pesakit. Okay. Adila menggunakan bucket sort untuk mengisi file-file pesakit mengikut tahun kelahiran. Oh terbalik. Okay. Dia nak, tadi apa? Oh, okay. Dia gunakan bucket sort untuk mengisi file pesakit ikut tahun. Sebab ada banyak umur kan. Kemudian Adila menggunakan bubble sort untuk mengisi file dalam kotak mengikut abjad nama. Oh, bubble ni sebab maklumat tu, sebab data tu sikit. Okey. Bucket ni sebab banyak. Ada ramai orang. Okey, dalam ramai-ramai tu. Okey, bila dah jumpa umur berapa, lepas tu baru dia boleh menggunakan bubble salt. Okey. Bubble ni biasanya untuk apa? Data yang sikit. Okay. Okey. Okay. Ada persoalan tak untuk pembinaan algoritma bagi teknik search dan atau sort? Ataupun gabungan teknik search dan juga sort? Ada masalah ke dengan uh, latihan yang diberi pada minggu lepas? Takde kan? Kita cuma buat sudok dan juga catat alih. Ke ada apa-apa yang nak tanya? Kalau ada benda-benda nak -benda tanya, tanya je. Are there any questions and answers? bermaksud I sama dengan kosong tu malam catat alis. I tu adalah index Betul? Index Mana tadi? Kita tengok contoh catat Ali Catat Ali, sekali Ali, Okay, I sama dengan kosong I tu uh, I ni Biasanya adalah index Index maksudnya dekat dalam data Contoh dekat data sini kan 11, 5, 6, sebelas lima tujuh tujuh lapan empat empat tujuh okay uh, apa kita nak cakap tadi? Ah. Uh. ini adalah index Dia sama dengan kosong Maksudnya dekat kosong ni adalah ah uh, Index kosong 5 ni index 1 7 Index 2 8 Index 3 4 Eh 4 Index 4 uh, 7 ni index 5 Okay Sekat N sama dengan 6. N ni adalah total indeks yang ada dalam senarai ni. Kenapa indeks mula dengan kosong bukan satu? Indeks memang mula dengan kosong. Bila kita buat array, array macam kita letakkan senarai, uh, senarai data dalam uh, kod atau cara ataupun apa-apa kod atau cara. Bila dia listen data dalam satu array ni, dalam satu senarai ni, dia akan setiap uh, data tu akan bermula dengan kosong. Kosong, satu, dua, tiga, empat, lima. Okay. Dia mesti mula dengan kosong. Tapi kalau kita nak mulakan dengan satu pun boleh. Cuma dekat, uh, dekat nombor lima ni contohnya, I ni mesti I sama dengan satu. I sama dengan 1. Okay. So N, 6 tolak 1. So N, 6 sama dengan kalau I sama dengan 1, N sama dengan 6. I kurang daripada 6. 6 tolak 1, 5. Tapi biasanya indeks ni memang kita kena mulakan dengan kosong sebab dia akan ada macam ni. N tolak 1. N tolak 1 so sama dengan 5. So kita dapat indeks ke 5. So kalau, kalau kita letak, kalau contoh dekat sini, indeks I ni kita samakan dengan 1. N ni tapi n ni adalah total index sama dengan 6. So, jadi dekat 4 ni kita tak boleh buat lah n tolak 1. So, kita akan buat i kecil daripada n. Okay. Okay, faham ke? Faham ke kelas? Faham tak kawi? Hatirah? Kenapa i sama dengan kosong? <laughs> faham. Okay. Sebab ini adalah logik. Okay, logik matematik. Logik dalam ikut atur cara ni. Kita, kalau macam mana kita nak faham, kita, cuba kita faham secara logiknya kenapa macam tu. Okay. Bagus. Semua faham. Zulaika faham faham. Okay. okay. ada, ada persoalan lagi ke? Okay, uh, dekat sini. Uh, daripada apa yang kita dah ulang kaji ni, saya ada bagi dua dua latihan. Satu, uh, membina algoritma gabungan teknik search. Okay. So, diberi situasi ni, nyatakan cara-cara untuk membantu Amira mencari Dewan D dan seterusnya mencari meja bernombor 388. Okay, so sekarang ni kita nak buat algoritma je, gabungan teknik search. Okay. Yang kedua pula, membina algoritma gabungan teknik sort. So ni diberi situasi ni. Bina satu algoritma untuk membantu Matthew mengasingkan dan mengisi surat-surat itu menggunakan gabungan teknik sort yang sesuai. Jadi, kita nak, kamu saya, kita, kamu kena bina satu uh, algoritma. Un, satu untuk teknik search ni, untuk aktiviti satu. Yang kedua, tek, menggunakan sort. Dia dah bagi tahu guna teknik sort. Satu, satu, guna teknik juga. Search dan juga sort. Okay. Jadi latihan ni saya dah letak di um, Google Classroom. So, saya bagi dia dia sampai esok pukul 12. Dan saya akan hantar juga apa latihan ni dekat grup WhatsApp. Okey, kalau tak faham boleh je nak tanya. Tapi kalau okey buat je. Cuba je sebab kat sini kita dia minta nak algoritma je, tak ada suruh kod ataupun syarat alis. Sekadar algoritma untuk tengok macam mana kamu menggunakan teknik search dalam algoritma itu, macam mana kamu menggunakan teknik sort dalam algoritma itu. Okay. Okay. You date dia tadi apa tadi? Ah, esok. Esok buku, uh, sebelum pukul 12. Okey, uh, untuk pengetahuan kamu, hari ini adalah hari terakhir saya sebagai guru praktikal. Jadi ini adalah hari Jumaat ni adalah kelas terakhir saya. Jadi minggu depan uh, kalau ada kelas ASK lagi, Cikgu Samillah akan ambil alih. So, terima kasih kepada semua yang berjaya hadir pada kelas hari ni dan juga kelas-kelas sebelum ni. Dan untuk sesiapa yang dah buat latihan tu nanti saya check saya akan Tadi dekat uh, classroom ni dan untuk yang berjaya buat latihan tu wow kamu semua memang hebat okey terima kasih kerana hadir pada kelas ini okey kamu boleh okey kelas boleh bersurai dan boleh boleh lah boleh start buat latihan ni buat algoritma je semua tak faham boleh tanya whatsapp je okey Okay, terima kasih juga sebab menjadi pelajar yang bagus dan hebat. Pagi-pagi ni boleh datang kelas. Bagus. Sama-sama. Terima kasih juga. Okay. tak lagi <tossual> lah. Tak worry. No Kalau ada persoalan boleh WhatsApp je tanya. Okay. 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 <phone rings>